Dalam dunia ni, kita akan nampak dua jenis orang. Yang pertama, manusia yang baik perangainya, dan yang kedua, manusia yang buruk perangainya. Tapi jangan salah faham dulu. Ada manusia, walaupun sebaik mana pun dia pasti akan ada kesilapan kecil yang dia buat. Dan ada juga manusia yang hidupnya sentiasa buat perkara yang buruk, tapi mungkin ada nilai baik yang ada pada diri dia, sama ada kita nampak ataupun kita tak nampak. Contoh, ada orang dalam hidup dia banyak benda baik yang dia buat. Dia puasa sunat, dia solat sunat, solat fardu apatah lagi. Tapi tak bermakna dalam banyak-banyak kebaikan yang dia buat, tak ada terselit satu kesilapan. Kita manusia, kita bukan sempurna. Cuma mungkin kesilapan dia tu sama ada kita nampak ataupun kita tak nampak. Kalau kita nampak, tolak jauh-jauh, pandang yang baik yang dia buat. Jangan pandang yang jahat. Tapi seandainya dia ada benda jahat yang dia buat tapi kita tak nampak, tugas kita doa supaya apa? Dengan banyaknya kebaikan yang dia buat tu, Allah jaga aib dia. Jangan sebarkan pada semua. Ada orang kita tengok daripada atas sampai ke bawah, dia ni memang budak jahat. Tapi dalam sejahat-jahat yang dia buat, pasti akan ada kebaikan yang dia buat. Sama ada kita nampak ataupun tak, itu je. Kalau kita nampak kebaikan dia, ubah persepsi kita. Pandang kebaikan, tolak kejahatan yang dia buat. Walaupun kejahatan dia 1000, kebaikan dia 1. Pandang yang 1 tu. Sebab apa? Bila kita pandang dia baik, kita akan lupa yang jahat dia. Tapi kalau kita nampak jahat dia, dia buatlah baik macam mana pun kita takkan nampak. Sebab hati kita dah kotor, kita selalu tengok benda buruk orang. Nabi sendiri dah cakap, kita hidup kena bersangka baik. Cara nak bersihkan hati, sangka baik pada orang. Mungkin kebaikan dia kita tak nampak, tapi tugas kita sebagai manusia, doa kepada Allah agar pelihara dia dalam kebaikan. Bukankah kita pernah dengar dua kisah yang mana berbeza jalan hidupnya dan berbeza juga jalan kematiannya? Kisah yang pertama, orang yang soleh, dalam hidupnya banyak amal ibadat, tetapi matinya dalam keadaan yang kufur kepada Allah. Dan kisah yang kedua pula, kisah seorang wanita yang hidupnya seorang pelacur, tapi disebabkan satu kebaikan yang dia buat, hidupnya dan matinya diredai oleh Allah. Jadi kesimpulannya, dalam hidup kita, permulaan bukanlah pengakhiran, tapi pengakhiran itu adalah permulaan hidup kita yang akan datang. Assalamualaikum.